Di mana-mana saja kita boleh tonjolkan Islam. Kita nak ajar orang, tak nanti kita ada meja gini, ada petah gini, kita nak sampaikan agama. Di mana-mana. Nampak? Walaupun satu patah. Kan kata, baliru anni walau ayatan. Nah, sampaikan daripada aku ada satu ayat. Nabi tak kata dalam madrasah, di universiti, dalam masjid, atas petah tak. Di mana-mana, umum. Walaupun pendek, walau ayatan.